mujahadatun nafs iaitu kesungguhan ataupun berjihad dalam menentang nafsu sendiri dan hadis yang terakhir kita ambil hadis yang ke-13 hadis eh maaf hadis yang ke-14 tu hadis terakhir kita ambil iaitu kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sebaik-baik manusia ialah yang lanjut umurnya dan baik kelakuan amalnya okey orang yang panjang umurnya dan banyak amal banyak amal soleh dia dalam riwayat lain ada juga penambahan daripada Nabi SAW Dan uh, secela-cela manusia ialah yang lanjut umur dia Dan buruk pula amal dia Okey dah lah apa ni umur, umur panjang tu Allah SWT kurniakan untuk buat amal kebaikan tapi dia ni umur panjang dia banyak dia banyak kumpul amal keburukan untuk diri dia sendiri. Ya ni insya-Allah kita akan bincang dengan lebih mendalam dalam bab seterusnya sebab uh, hadis pun kita tinggal dalam tiga hadis je lagi untuk malam ni. Lepas tu bab seterusnya tu menarik juga iaitu bab galakan menambah amal kebaikan terutamanya pada akhir-akhir umur. Okey sebab ada hadis Nabi SAW banyak yang menekankan bahawasanya nilai timbangan amal kita ni yang akhir umur tu sangat-sangat berat di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Ada orang yang dia beramal soleh kemudian di akhir umurnya dia berubah. Kata Nabi SAW lalu dia mengamalkan amalan ahli neraka, dia mati dari masuk neraka kata. Okay, jadi uh, walaupun ialah semua manusia kita tak tahu bila kita meninggal dunia. Walaupun pada hakikatnya kata An-Nawawi rahimahullah orang yang uh, lebih berumur ni lebih berhak lah untuk menghadapi kematian berbanding orang muda tetapi macam-macam mana kematian ni mana kira umur kan. Berita apa? Dua tiga hari lepas kan yang seorang kanak-kanak saya tangkap tu sebab kes kat Kuantan. Orang oh, yang rayu dah jumpa jenazah. Ha? Jumpa jenazah tadi budak tiga tahun. Pergi beraya dengan keluarga atas keluarga dia macam restoran terapung nampak gayanya atas sungai ke apa tu cari-cari hilang -cari rupanya terjatuh meninggal dunia tadi tadi jumpa apa jumpa jenazah dengan pakaian terakhir dia baru 3 tahun kita tahu ha, apa ni ajal ni dia dia tak kira umur jadi disebabkan tu kita jaga amal akhir kita tu sebab tu paling tinggi antara nilai yang paling tinggi di sisi Allah SWT. Ini itu insya-Allah kita bincang buat seterusnya baik uh, malam ni kita masuk hadis ke-15 tu Daripada Anas bin Malik radhiyallahu an katanya, dia kata ketika perang Badar, bapa saudaraku yang bernama Anas bin An-Nadir ikut serta sehingga kan ia ni pun dia <gul> bukan bukan diikut serta ghaba ammi terjemahan buku ni betul. oh sebenarnya ghaba ammi maksudnya apa kata Anas bin Malik sewaktu perang Badar bapa saudaraku yang bernama Anas bin An-Nadir ni dia tak dapat ikut serta perang Badar ada sebahagian kata sebab masa tu dia belum masuk Islam lagi. Okey, bukannya dia ikut serta, dia tak dapat ikut serta pada perang Badar. Maka dia tertinggal perang Badar. Lalu disebabkan dia tertinggal perang Badar ni, dia rasa menyesal dan dia sebut kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, saya tak dapat menghadiri peperangan pertama yang terjadi antara kaum muslimin melawan orang kafir. Dan kalau Allah Subhanahu wa taala mentakdirkan saya menghadiri suatu perang melawan kaum musyrikin Allah sendiri akan menyaksikan bagaimanakah perjuanganku masya-Allah. Kita tengok sahabat radhiyallahu anhum menuju ke arah jihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Dan ketika perang Uhud banyak di antara kaum muslimin yang lari. Bukan lari macam mana? Bila bila keadaan kelam kabut tu. Bila barisan tentera muslimin berjaya berjaya dipecahkan oleh uh, barisan tentera musyrikin terutamanya disebabkan serangan daripada Khalid Al-Walid radhiyallahu anhu Maka ketika tu barisan tentera muslimin dia jadi berpecah. Jadi bila kelang kabut tu ada yang lari dan sebagainya. Maka dia berkata, "Ya Allah, saya mohon saya mohon maaf kepadamu daripada perbuatan sahabatku yang melarikan diri dan saya berlepas diri daripada perbuatan kaum musyrikin." Kemudian ia maju ke hadapan, maka bertemu dengan Sa'ad bin Mu'az radhiyallahu an. Dia kata, "Demi Tuhan yang mempunyai Kaabah, saya mencium bau syurga di Uhud, masya-Allah." Maknanya dia kata kalau kita teruskan juga ni, mati sini memang mati, memang mati syahid. Mati syahid ni tidak ada penghalangnya di antara dia dengan syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Maka kata Sa'ad dia kata, "Saya tidak dapat mengikuti perjuangannya ya Rasulullah." Kata Anas bin Malik radhiyallahu an. Ni yang saya sebut minggu lepas ni. Ketika sudah selesai perang, tombak dan panah apa uh, ketika setelah selesai perang, apa ni mereka semua ni telah dicincang oleh kaum musyrikin sehingga ada orang yang tiada seorang pun yang mengenalnya. Maksudnya dia punya jenazah tu hancur habis ya. Lah. Tak kenal dah kata. Kecuali saudaranya yang mengenali jari-jarinya. Maknanya dia tengok kau ada bekas tanda lahir ke apa kat jari, tengok oh, ini ni adik saya, ni abang saya, ini sahabat perempuan sampai ke situ. Okey dan Anas dalam komentarnya dia berkata kami para sahabat menganggap bahawasanya ayat rijalun sadaqu ma ahadallahu ma, ma ahadullah alaihi iaitu ayat ayat ni maksud dia uh, mereka yang membenarkan mereka yang meyakini apa yang dijanjikan oleh Allah Subhanahuwataala kepadanya mereka kata kami semua anggap ayat ni diturunkan berkenaan dengan orang-orang seperti Anas bin An-Nadir radhiyallahu an RA. sebab apa sebab dia punya keyakinan tu dia betul-betul yang pertama dia punya keyakinan tu bahawasanya kita ni mati kat sini memang konfem syurgalah Lepas tu yang kedua, dia membenarkan apa yang dijanjikan kepada Allah dan Nabi SAW. Okay, mem, mem, apa? Menepati janji ni satu perkara yang besar di sisi Allah SWT. Bahkan kalau kita tengok antara sifat yang Allah sifatkan uh, Nabi Allah Ismail AS, Allah kata, Innahu sadiqul wa'adi. Sesungguhnya dia itu seorang yang menepati janjinya. Okay, janji apa? Ialah dari segi umumnya, semua janji Rasul ni memang tepatilah. Tapi bila Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan Nabi Ismail alaihi ni seorang yang menepati janji lebih maksudnya apa kata mufassirun, golongan uh, ahli penafsir Quran ni, maksud Allah Subhanahu Wa Taala adalah janji dia bahawasanya Nabi Ibrahim alaihi sebut kat dia kata ayah nampak ayah sembelih kamu. Lalu diberikan janji pada Nabi Ibrahim alaihi dia kata buat apa yang ayah disuruhkan tu. Satajiduni insya-Allah minas sabirin. Ayah akan dapati saya insya-Allah daripada orang-orang yang sabar. Dan apa yang dimaksudkan menepati janji tu? Pada hari yang Nabi Ibrahim AS dijadualkan untuk sembelih dia tu, berapa bulan? Oh ni kalau tak ingat jangan keren. 10 Zuhijjah lah. Ha? Oh kita raya haji tu. Okay, jadi pada hari yang sepatutnya ayah dia sembelih dia tu, memang dia datang terus. Memang dia datang sungguh. tak ada lah kita kata 9 Zuhijjah tu dia kata saya datang. Esok-esok hilang mana cabut lari habis. tak, tak. Memang, memang dia datang sungguh. Memang serah diri untuk disembelih. Okey jadi ni orang-orang yang Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan sifatkan sebagai as-siddiq ataupun as-sadiq, orang-orang yang membenarkan, orang-orang yang meyakini membenarkan segala yang dijanjikan oleh Allah dan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey setinggi-tinggi darjat. Baik. Kemudian yang seterusnya, hadis seterusnya daripada Abu Mas'ud iaitu Uqbah bin Amru Al-Ansari radhiyallahu anhu. Katanya ketika turun ayat yang menganjurkan kita bersedekah maka kami para sahabat memikul apa yang akan kami sedekahkan itu di atas belakang kami. Ada yang membawa sebanyak-banyaknya dikatakan oleh orang munafik itu tidak ikhlas hanya ingin dipuji orang saja. Ada pula yang bersedekah satu sa' iaitu empat kati dikatakan oleh orang munafik Allah tidak hajat keperluan sedekah itu sehingga diturunkan ayat allazina yalmizunal uh, dia ada tulis besar sini ada uh, tu ada tulis, tulis kat sini tak ada hmm, tak ada kat dalam dalam dalam, dalam dafasan ni dia tak tulis buku ni ada masalah sungguhlah ya uh, okey ada ada okey allazina yalmizuna muttawiin min almu'minin fi sadaqat wallazina la yajiduna illa juhdahum iaitu Allah Subhanahu wa taala apa ni apa menceritakan berkenaan golongan yang mengejek kaum mukminin yang suka bersedekah dan orang-orang yang tidak dapat bersedekah melainkan sekuat tenaga dia. Okey sebab kita tengok masyarakat sahabat radhiyallahu anhum ni memang mereka ni dari sudut bersedekah memang digalakkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis ni berlaku bila? Hadis ni berlaku bila ada satu kabilah, satu bani datang ke Masjid Nabawi. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam tengok mereka ni keadaan yang sangat miskin sehingga kan pakaian mereka cuma kulit kulit harimau. Hadis tu so, masyhur hadis tu so. Lalu Nabi SAW menggalakkan mereka bersedekah, sahabat bersedekah. Itu yang kata Uqbah bin Amir al-Ansari RA. Sehingga kan ada yang di antara kami balik rumah, bawa barang sedekah tu. Dalam lafaz lain diceritakan, sehingga kan kalau kami tengok dia bawa barang sedekah tu, seolah-olah macam dia sendiri nak tumbang ke belakang. Maknanya punya banyak dia punya barang sedekah tu sampai dia sendiri tak larat angkat. Dan ini untuk bagi sahabat yang berkemampuan lah kata kan? Ada juga sahabat radhiyallahu anhum yang tidak berkemampuan untuk buat sedemikian. Sebagai contohnya kita kata sebahagian daripada Ansar itu di antara kelebihan masyarakat Ansar ni mereka sendiri miskin. Mereka sendiri bukan golongan yang kaya. Bila orang muhajirin berhijrah ke Madinah, orang-orang Ansar ni bukan semua yang kaya, kebanyakan mereka miskin. Okey sebab tu Allah Subhanahu puji mereka. Mereka ni hulurkan bantuan pada muhajirin walaupun keadaan mereka sendiri pun dalam keadaan dalam keadaan berhajat. Maka kita tengok golongan Ansar tuan, -tuan dan puan, puan. Apa yang mereka buat? Siapa yang tak ada duit tu untuk sedekah? Apa yang mereka buat adalah mereka ambil parang mereka, ambil sabit mereka, pi cari, lepas tu jual tu, berapa upah yang dapat tu disedekahkan kepada Muhajirin yang baru berhijrah. Dalam keadaan mereka sendiri pun makan pun kata cukup-cukup makan jelah kot lagu macam tu. Okey, jadi ini Allah Allah Subhanahu Wa Taala memuji sahabat radhiyallahu anhum ia menunjukkan kesungguhan mereka tu. Bila Nabi SAW menggalakkan mereka bersedekah sehingga kan kita kata uh, dia punya jumlah tu memang sangat-sangat besar walaupun mereka tidak berkemampuan. Okay, kalau tengok hadis, uh, ada Bilal radhiyallahu an sebutkan Nabi SAW pada satu ketika, baginda ni sampai sekarang lah, samalah juga dia punya apa galakan dia. Nabi SAW menggalakkan kaum wanita untuk bersedekah. Tahu kan kek-kek ke ke ni. Kata Nabi SAW disebabkan kamu ada kekurangan dalam agama kamu. Eh, sahabat sahabiah tanya pada Nabi SAW apa kekurangan dalam agama tu? Kata Nabi SAW bukankah ketika kamu kedatangan haid kamu, kamu tak boleh solat berapa lama? Tak boleh solat seminggu. Itu setiap bulan. Eh, sebulan sekali. Kalau setahun berapa banyak? Okey. Kamu tidak dapat berpuasa ketika kedatangan haid tu, maka Nabi SAW suruh tampung dengan bersedekah. Banyakkan sedekah. Kata bila radhiyallahu an, dia kata bila Nabi SAW alaihi wasallam sebutkan macam tu, Bilal kata, saya cabut, saya punya aa, macam kan, hari ni pakai kebetulan alhamdulillah. <laughs> dia cabut dia punya jubah luar ni, lalu dia bentangkan dekat hadapan jemaah wanita dalam Masjid Nabawi. Lalu kata Bilal radhiyallahu an, sahabiah ni semua menghulurkan dia punya sedekah ni. sebab Nabi sebut perbanyakkan perbanyakkan sedekah. Maka ketika tu juga mereka bersedekah. Itu sahabat dia bersegera dia, dia tak dia tak apa dia tak teragak agak dia tak nanti balik rumah nanti tengoklah apa dia dia tak macam tu kalau kita orang kali macam tu ah dia, dia punya bersegera sehingga kata bila radhiyallahu an dia kata jumlah yang letak tu bila dia nak angkat balik dia punya baju tu payah nak angkat balik ya. sedekah tu punya banyak itu sahabat radhiyallahu anhum mereka bersegera ke arah perkara ni okey itu satu kemudian yang kedua hadis ni juga menunjukkan sifat munafik ini na'uzubillahi min zalik kita berlindung dengan Allah Subhanahu wa taala sebab sifat ni ialah uh, kecenderungan manusia ada kat sini iaitu sifat orang munafik ni di antaranya yang disebutkan kat sini ni salah satu sifat baru untuk kita. Mereka ni sendiri amalnya kurang tapi dia punya ejek dia oh punya power. Yang pertama dia punya ejek amalan orang lain tu sikit punya power dan yang kedua dia punya kritikan pada orang lain tu sikit punya banyak pun tu. Sedangkan amal dia sendiri banyak tak? Lah. Amal dia sendiri pun tak banyak. Solat untuk orang munafik kata Nabi sallallahu alaihi wasallam paling berat bagi orang munafik solat subuh dengan solat solat isyak sebab solat subuh ni awal pagi solat isyak ni pula dia duduk belengoh kan eh, lepas habis solat maghrib tu sikit lagi solat sikit lagi solat bila dia nak tidur tu dia dah berat kepala rasa macam malas ha? jadi lagu tu okey mereka sendiri amalnya kurang tapi dia punya mengejeknya banyak dan dia punya kritikan pada amal orang lain sikit punya banyak satu so, kita tengok dalam mana-mana pula dalam dunia ni Uh, dalam politik ke atau dalam agama ke orang yang kritik tu selalu saya sebut orang kritik tu siapa-siapa pun boleh kritik kan kalau Johan debat uh, form 4 form 5 pun kalau tengok dia punya kritik dia woi memang power tu kan, kan cili padi tu kalah pedas lah. <laughs> dia kalau nak cerita kritik nak cerita kritik semua orang boleh kritik okey yang susahnya bukan kritik yang susahnya apa yang susahnya buat yang susahnya laksanakan. Sebab tu kalau nak tengok kritik sekarang pun zaman media sosial ni Allah dalam bab kritik ni memang tak ada ujung lah. Orang ni bagi pendapat macam ni, orang ni bagi pendapat macam tu. Macam-macam dia punya pendapat kan. Tapi cuba bagi suruh buat pula. Saya ingat uh, sahabat dan guru saya yang bagi Dr. Azman kita, mantan apa mantan uh, pengarah jahit kita. Dia bagi umpa, dia bagi perumpamaan sedang. Lah. Saya duduk sembang dia bila uh, sebelum daripada Ramadan itu. Dia kata gini lah, dia kata kalau kita pergi kedai makan, ha, pergi kedai makan, Makan si lemak dia tak sedap. Boleh nak komplain macam-macam dia tu kan. Tak lebih halia, tak cukup garam lah ni. Cuba hang buat sikit si lemak, hang tak dia kawan. <laughs> sama lah. Okay, sama juga dia kata, uh, dalam bak-bak kritikan ni, bak kritik memanglah ramai orang boleh buat. Tetapi adakah orang kata apa, dia boleh buat perkara tu, amal dia baik, dia berkemampuan untuk untuk selesaikan masalah yang dia sebut tu, hak tu cerita lain. Okay, jadi dia punya etibar untuk kita ni, tak salah kita dok ngejek, kita nak dok kritik, tak tahu tak, perlu tak, tak perlu. Selalu saya nasihatkan pada diri saya tuan-tuan dan puan kita ni kita mai belajar ni, apa tujuan kita untuk mai belajar? Untuk kita tingkatkan kualiti iman dan amal soleh kita. Itu tujuan dia. Kok ada benda selama ni kita buat tak berapa betul kan? Kok ada benda saya ingat pesanan dia. Dia kata nasihat ni boleh dapat kat mana-mana. Orang yang faqih, orang yang alim, boleh beri nasihat pada kita. Siapa pergi kelas agama dapat nasihat dari kita ataupun dia baca kata-kata pujangga apa ni daripada hukama daripada orang-orang yang uh, bijaksana dan sebagainya dia dapat nasihat dia tu. Tetapi dia kata orang yang dengar nasihat ni ada dua jenis orang. Orang yang jenis pertama yang terpuji, orang yang jenis kedua orang yang tercela. Dia kata orang yang terpuji ni bila dia dengar nasihat, dia fikir diri dia sendiri. Fikir maksudnya bila orang nasihat macam ni, Contohnya kita kata sifat munafik macam ni, dia fikir dalam diri dia, saya ni ada tak sifat macam tu? Ada tak saya ni duk suka mengejek orang? Ada tak saya ni suka duk kritik orang ni apa semua? Ada tak sifat sesuai demikian? Dia fikir diri dia sebab dia dengar nasihat tu sebagai salah satu wadah untuk dia betulkan amal soleh dia. Kata Profesor Hamka ini orang terpuji dia kata. Jenis kedua, yang cela macam mana? Orang yang tercela ni, bila dia dengar nasihat, dia fikir, orang ni buat macam tu, orang ni buat macam tu, tak bagus. Diri dia dia tak fikir. <laughs> dia fikir orang lain orang ni buat macam tu orang ni buat gini oi ni ejek ni orang ni buat macam tu ni kriteria orang ni buat macam tu dia duduk sibuk bab berkenaan amal orang lain bukan amal dia, dia sendiri okey ini orang yang tercela eh jadi kita ni insyaallah kita usahakan bila kita dengar macam ni apa kita punya target kita objektif kita supaya kita dijauhkan Allah Subhanahuwataala daripada sifat orang munafik jangan buat benda yang sama eh Jangan duk ejek amal orang, jangan duk kritik dan sebagainya. Sedangkan kita sendiri pun banyak lagi benda yang kita tak tahu. Okey, hati-hati perkara ni. Baik, kemudian hadis yang terakhir. Hadis ni sebenarnya kita dah baca dah masa dalam uh, hadis uh, 40 hari tu. Tapi tak apa, hadis ni sangat-sangat banyak manfaat dia. Hadis ni salah satu hadis kursi apa ni kegemaran saya kat sini. Ini anillah hitabaraka wa ta'ala. Maksudnya kat sini apa dia? Nabi SAW meriwayatkan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita panggil hadis ni hadis qudsi. Okey, hadis yang Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam riwayatkan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Lalu disebut kat sini Allah yang sebut. Dia kata wahai hadis ni merupakan dalil yang utama. Uh, hadis ni merupakan dalil yang utama yang menunjukkan bahawasanya Allah Subhanahu Wa Taala dekat atas hamba dia. Tu soalan dia. Boleh dah Allah Subhanahu Wa Taala bukan dari segi akan ataupun tak akan tak dari sudut dia punya kemampuan, dari sudut dia punya kebolehan, boleh dah Allah Subhanahu Wa Taala berbuat zalim ke Subhanahu Wa Taala berbuat zalim ke atas hamba-Nya? Jawabnya, boleh. Okey, sebablah mengharamkan kezaliman itu pada diriku sendiri. Boleh ke tak boleh? Boleh. Tetapi dia pilih untuk tidak berbuat demikian. Ha, itu maksud dia. Sebab apa? Sebab dalam surah Al-An'am Allah Subhanahu Wa Taala telah letakkan dia kata sesungguhnya Tuhan kamu telah menuliskan ke atas dirinya sendiri ar-rahmah kerahmatan. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala dia pilih untuk berlaku rahmah. Dia pilih untuk berlaku belas kasihan. Dia pilih untuk berlemah lembut dengan hamba dia bukan sebab kita kata dia wajib buat semikian, tak. Kalau dia nak buat zalim, tidak ada masalah. Dalam uh, quran Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan uh, ketika orang Nasrani ni terlalu menyanjung Nabi Isa Alaihissalam. Okay? Mereka kata Nabi Isa Alaihissalam ni adalah jelmaan Allah Subhanahu taala di atas muka bumi ni. saya ingat saya pernah tanya padri seorang tu kata macam mana macam tu. Dia kata Allah, naudzubillah. Ini memang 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 syirik besarlah. Dia kata Allah suatu hari masuk ke dalam rahim Maryam kerana dia nak rasa macam mana jadi hamba. Lah, La haula wala quwwata illa billah. Dia nak rasa macam mana jadi manusia. Mereka punya akidah ni sama dengan akidah Hindu. Tahu akidah Hindu? Akidah okay, Hindu Kalau kita tengok Hindu dengan lembu memang Bukan lembu, sapi P -p -p Ada beza antara lembu dengan sapi Sapi ni lembu satu kala <laughs> dia, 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 satu warna Kalau awak tompok macam Eklan felif tu, bukan lah Dia satu warna, maknanya kalau dia warna kuning tu Dia semua warna dia warna Dia punya khilafnya, cuma sebahagian daripada mereka Mereka sebut kenapa lembu ni Mereka mulia kan, kan, maksudnya Allah kata lembu tu dihiaskan, dia cium, dia peluk lah lembu tu. Sebab mereka kata Tuhan mereka ni, uh, salah satu mazhab lah, dia banyak mazhab lah. Lagi banyak lagi tu. Dia kata Tuhan mereka ni, uh, suatu hari masuk ke dalam perut lembu lain dan dilahirkan sebagai lembu. Sebab apa? Sebab dia nak rasa macam mana rasanya jadi lembu. <laughs> jadi, <laughs> jadi akidah Hindu ni dengan akidah Nasrani ni sebenarnya sama je kata. Hak satu kata Tuhan nak rasa macam mana jadi lembu, satu lagi kata Allah Subhanahu Wa nak rasa jadi macam macam mana jadi hamba, macam mana jadi makhluk. Maka mereka kata makhluk ataupun manusia itu adalah Nabi Isa alaihi salam. Nauzubillah min zalik. Okey. Kita kata Allah Subhanahu Wa Ta'ala tak buat tak layak bagi Allah Subhanahu Wa Ta'ala untuk buat seperti begini. Lalu kata Allah Subhanahu Wa Ta'ala membalas akidah Nasrani ni. Apa kata Allah? Allah kata, siapa yang boleh halang aku seandainya kalau aku nak musnahkan Isa tu dan juga maknya dan juga seluruh bumi langit ni siapa boleh halang? Allah Subhanahu taala. Ada ada orang kata berhenti mengikut atas session 355 kanun kesesaan boleh gitu? Ke tak boleh. Dia Allah Subhanahu taala kekuatan dia mu'tamad. Okey jadi sebab tu kita dari sudut pandangan kita ahlu Sunnah wal Jamaah inilah pandangan benarnya bahawasanya Allah mampu berbuat zalim pada hamba-Nya tetapi dia memilih untuk tidak berbuat demikian. Dia memilih untuk kerahmatan bagi diri dia dan ini berlawanan dengan pandangan Mu'tazilah sebab Mu'tazilah kata Allah wajib berbuat baik kepada kepada hamba-Nya. Eh, tak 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 benar macam tu. Tak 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 itu satu pandangan yang salah. Allah Subhanahu Wa Ta'ala tak wajib berbuat baik tetapi Dia memilih untuk berbuat baik kepada hamba-Nya. Okey jadi kat sini Allah dah dah sebut kat sini aku telah mengharamkan kezaliman bagi diriku dan aku mengharamkan kezaliman di antara kamu. Okey maknanya tak boleh buat. Kemudian dia kata wahai hamba-Ku kamu sekalian sesat melainkan yang aku berikan petunjuk maka mohonlah petunjuk hidayah kepadaku nescaya aku tunjukkan kepada kamu maksudnya kalau tak ada Allah Subhanahu Wa Taala memang kita ni tak ada jalan keluar Dan sebab tu kalau kita tengok ada ibadah-ibadah banyak ibadah-ibadah yang dalam agama ni memang kita tak boleh nak ubah memang dia betul-betul macam tu sebab itu ibadah yang kita panggil mansus ibadah-ibadah yang telah dinususkan ibadah-ibadah yang telah disebutkan secara jelas sebagai contohnya solat lima waktu boleh tak kita nak tambah jadi solat ya waktu ke enam? Tak boleh. Memang dah disebut solat lima waktu. Okey. Dan apa ni puasa pada bulan Ramadan. Boleh tak kita kata ustaz Ramadan ni saya rasa macam sikit sangat kot sebulan puasa. Kita tambah lepas Ramadan Syawal tu raya sehari diwajib kaum Islam untuk puasa bulan kedua. Oh jangan eh? Tak boleh. Sebab telah dinususkan, telah disebut oleh Nabi SAW Allah Subhanahu Wa Taala dan kemudian Nabi SAW berpuasa tu diwajibkan pada bulan pada bulan Ramadan. Begitu juga dengan zakat. Kata zakat Ustaz, orang kaya-kaya ni setakat 2.5% apa benda sangat. Kita naikkan kadar zakat Ustaz, kita up bagi 4%. Boleh tak? Ya? <laughs> tak boleh. Atau kita kata Ustaz, zaman pandemik ni kata orang tengah susah, ayam pun tenggelam timbul sekejap ada, sekejap tak ada, sekejap ada, sekejap tak ada ayam kata. Sampai apa? Sampai Singapura katanya chicken rush shop kena tutup. Sebab <laughs> so, Malaysia berhenti ekspor ayam kata. Ayam tenggelam timbul, zaman pandemik ni untuk zakat kita rendahkan lah daripada 2.5 kita ambil 1.5 tahun ni boleh buat macam tu? tak boleh Suatu so, ibadah-ibadah yang telah dinususkan dan nak menunjukkan kalau Allah subhanahu wa ta'ala kalau bukan di atas sifat rahmat dan kasih sayang dia dia hantar bagi dia Nabi SAW terangkan ibadah ni semua pada kita mampu kita nak tahu macam mana nak buat macam mana kita nak teka sebab so, tu tadi ada saya sebut hidup sebab so, tu kalau kita tengok ibadah dalam agama Hindu kalau ikut temple, kuil lain-lain, lain ibadah dia tuan-tuan. Sebab apa? Sebab ibadah dia main teka-teka. Ada orang kata antara ibadah kita kena buat, berdiri tak boleh duduk. Ada orang habak lagu tu. Ada kata kena bergolik, ada kata kena menerap, ada kata kena pecah kelapa. Macam-macam cerita kata. Okay, jadi ni dia antara rahmat Allah Subhanahu SWT kepada kita. Allah hantarkan bagi dia Rasul SAW yang menerangkan kepada kita satu persatu apa yang Allah Subhanahu SWT nak. Ini rahmat besar. Sebab tu kalau kita tanya dalam ulama-ulama akidah apakah dia rahmat paling besar? Rahmat yang paling besar adalah kita dapat mengenal Allah Subhanahu Wa Taala dan kita betul-betul tahu secara apa pinpoint apa yang Allah Subhanahu Wa Taala suka dan apa yang Allah Subhanahu Wa Taala tak suka. Kalau tak ada Allah hantarkan rasul tu, tak ada kita main duk teka macam tu saja. Rasanya Allah ni suka buat macam ni kot, suka buat macam ni kot. Okey, jadi itu yang kita panggil hidayah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan Allah sebut kat sini Mohonlah petunjuk hidayah Daripadaku nescaya aku tunjukilah pada kamu Itulah dalam solat kita Memang setiap hari kita bacakan Eh dinas siratal mustaqim Minta petunjuk daripada Allah subhanahu wa ta'ala Sehingga kita mati Tak mahu sesat Baik Kemudian dia kata Wahai hamba ku Kamu sekalian lapar Melainkan yang aku beri makan Maka mintalah makan kepadaku nescaya aku beri makan kepadamu Okey dalam Quran pun disebut sesungguh, sesungguhnya, Allah Subhanahu Wa Taala ini antara sifatnya adalah dia memberikan makan dan dia sendiri tidak diberi tidak diberi makan. Dia beri makan pada kita. Wahai hamba-Ku engkau sekalian tidak berpakaian melainkan yang aku berikan pakaian maka mintalah pakaian kepada ku nescaya aku berikan kepada kamu. Makanan, pakaian Saya ingat salah seorang pesyarah saya kat UIA Dia sebut Dia kata pakaian ni satu rahmat tau Dia kata tu Pakaian ni uh, jenis rahmat yang kita selalu terlepas pandang. Kalau kita tengok dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, ada masyarakat Ansar yang pergi solat ke Masjid Nabawi, dia punya kain dia betul-betul kain tutup kat pusat sampai ke sampai ke lutut dia. Baju tak ada, tuan-tuan. Pakai terompah selipar macam tu saja kata. Ada satu hadis so tu sedih hadis hadis tu dia berkenaan dengan uh, apa? Ada sahabat nak kahwin tapi nak cerita punya miskinnya sehingga kan yang dia ada hak, pakaian dia memang tu saja kain hok dia pakai pi kerja pi solat tu je dia ada daripada perut dia tutup sampai ke tutup sampai ke lutut dia sehingga kata Nabi SAW alaihi wasallam kamu nak kahwin dengan nak kahwin dengan uh, sahabiah wanita ni cuba pergi cari apa-apa kat rumah kamu yang ada nilai kata cincin besi pun tak apalah kata dia balik kat rumah dia, kata ya Rasulullah tak ada tu ni Nabi SAW tanya pada dia kata habis tu apa yang kamu ada harta yang kamu boleh bagi kat dia sebagai mahar Lalu kata sahabat tu dia kata saya ada kain yang apa? Kain yang saya pakai ni. Lalu Nabi SAW kata, baju lain ada tak? Dia kata, tak ada kata. Sahabat masya-Allah. Lalu Nabi SAW kata, kalau kamu beri kain tu pada dia, kamu nak pakai apa? Tu je dia ada. Miskin tu kan. Kita hari ni alhamdulillah masya-Allah pakaian memang Allah nak banding macam tu kata kan. Lalu kemudian dia kata ya Rasulullah tak apa dia kata, pakaian saya ni, saya punya kain ni, saya potong dua, apa ni saya bagi kat dia. Kata Nabi SAW, kain kamu tu cukup-cukup ya? Kalau kamu potong separuh, dia tak dapat ambil manfaat, kamu pun tak dapat ambil manfaat. Lalu bila dia sebut macam tu, sahabat tu duduk. Maksudnya apa? Dia memang habis. Tak ada harta tu. Memang nak berkahwin tapi tak ada apa? Tak ada harta. Itu orang yang uh, Allah SWT tunjukkan pada kita. Macam mana kalau Allah SWT tak beri kita kata pakaian. Kita ni barangkali pakaian ni, benda-benda yang kita dapat sehari. Kadang-kadang benda-benda ni kita terlepas apa? Kita terlepas pandang. Kata -kata. Jadi ini perkara-perkara yang Allah Subhanahu ingatkan balik kita dalam hadis, pakaian kamu tu pun siapa yang beri? Allah Subhanahu Wa apa buktinya bila kita bangkit di akhirat nanti Allah tak berikan pakaian pada seorang pun. Semua tidak berpakaian kata. Lalu orang yang pertama yang akan mendapat pakaian kata Nabi SAW adalah siapa dia? Khalilullah Ibrahim alaihi salam. Dia orang pertama akan dapat baju sebab keh okay, dia terbakar tu baju dia habis. Terbakar habis. Dia tak terbakar tapi baju dia terbakar habis. Baik. Kemudian dia kata, wahai hamba ku, kamu selalu berbuat salah dosa kepadaku, baik di waktu malam ataupun siang. Dan aku mengampunkan semua dosa, Masya Allah. Maka mintalah, mintalah ampun tidak beriman. Itu tidak merugikan Allah SWT. Kalau beriman pun, itu tidak akan menguntungkan Allah SWT. Sebab apa? Kita kata inilah dia kekuatan ataupun dia punya kewujudan. Dia tu memang muktamad tu kan? Kekuatannya muktamad. Dia, dia tak ada batas bagi dia kalau kita buat ni amal soleh ke ataupun dosa ke naudzubillah min zalik perkara tu cuma beri kesan pada kita bukan bagi bukan bagi Allah Subhanahu Wa Taala kita je yang dapat rasa kesan dia kemudian dia kata ini bahagian menarik dia kata wahai hamba ku andainya orang yang pertama sampai pada yang terakhir manusia dan jin kesemuanya merupakan satu hati yang bertakwa padaku maka tidak akan menambah hal itu pada kebesaran kerajaanku walaupun sedikit masya-Allah Maknanya kalau seluruh manusia daripada Nabi Adam alaihi salam sehingga manusia terakhir mati ke hari kiamat kalau uh, berlaku kiamat kalau semuanya beriman kepada Allah Subhanahu Tak ada yang kufur. Begitu juga dengan jin. Semua beriman kepada Allah Subhanahu Ada tak faedah bagi Allah? Tidak ada faedah langsung. Tidak akan menambah pada ke kerajaanku, tidak akan tidak akan menambah kepada kekuatan Allah Subhanahu Wa Masya-Allah. Tak tak bagi kesan apa pun. Kemudian dia kata, wahai hamba ku, andai kata orang yang pertama sampai yang terakhir, manusia dan jinnya semua bersatu hati merupakan sejahat-jahat orang daripada kamu. Maka yang demikian itu tidak akan mengurang sedikit pun daripada kerajaanku, Masya Allah. Maknanya terbalik pula, kalau daripada Nabi Adam sampai orang terakhir, kesemuanya kufur, manusia dan jin, itu tidak akan berikan sebarang kesan pada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu kalau kita tengok antara perkara yang Allah larang bagi apa Uh, orang Islam ni kita buat adalah apa dia berputus asa daripada rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Saya tak tahu pasal apa kebelakangan ni uh, kod berita dah makin cepat ke ataupun tak tahu saya pun tak pasti. Tapi tuan-tuan dan puan-puan bahasa -puan, tak? Kes bunuh diri kau-kau sekarang. Banyak tu kan. Saya ingat bulan ni saja Mei kita dah nak habis. Bulan ni saja saya duk baca berita dekat Jabatan Pulau Pinang gitu tu. Rasanya paling kurang 5 6 kes dah kot Rasanya nyut. Baru ni dua hari berturut saya baru berita kata seorang uh, apa apa ni pak kereta dia tak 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 off engine kan terjun terus. Esoknya orang rumah saya kata bang ada orang bunuh diri kat Pulau Pinang. Saya kata semalam tengok dah kata yang pak kereta. Dia kata hok ni lain hok ni motor pula apa. Mana sasah berita lain lah, kata. Antara perkara yang dilarang kita lakukan adalah berputus asa dengan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala okey. Wala ta'asu mir rauhillah innahu la ya'asu min rauhillah illa alqaumul kafirun kata Allah Subhanahu Wa Taala jangan kamu berputus asa daripada rahmat Allah Subhanahu Wa Taala sesungguhnya orang yang berputus asa daripada rahmat Allah ni cuma orang-orang yang kafir saja ada ayat lain dalam surah al-baqarah saya semalam orang kata apa duk duk pasang surah al-baqarah nak tidur tu Tengok satu ayat baru saya nampak sudut lain sikit ayat tu Allah Subhanahu Wa Taala kata wa idza sa'alaka ibadi fa, uh, anni fa inni qari apabila hamba kamu bertanyakan berkenaan ku fa inni, fa inni qari Sesungguhnya aku hampir Aku akan menjawab permintaan orang yang meminta ketika dia meminta Maka kata Allah subhanahu wa ta'ala Hendaklah dia meminta kepada aku kan Penutup ayat itu apa? La'allakum tashkurun La'allakum tashkurun Apa maksud la'allakum tashkurun? Mudah-mudahan kamu Mudah-mudahan kamu bersyukur Apa maksud ayat ni tuan-tuan? Maksud ayat ni dari sudut tafsir Di antara sifat orang yang bersyukur Sebab Allah sebut kalau kamu bersyukur Aku akan Tambah lagi. Di antara sifat orang yang bersyukur adalah dia banyak berdoa dan bergantung harap pada Allah Subhanahu SWT. Okey? Sebab apa? Sebab bersyukur ni, kesyukuran yang paling tinggi adalah kesyukuran dalam bentuk kita menjalankan perintah Allah dan juga menjauhi perkara yang Allah Subhanahu SWT larang. Orang pernah tanya kat saya macam mana ni saya? Alah kalau macam kita dengan anak-anak lah. Dari segi anak-anak, kita ni dengan anak-anak, apa kita dah buat besarkan dia ke apa kan? Kita bukan harap balas apa sangat. Tapi apa? Dia ni kalau dia ni maksudnya kita dah solat belum? Ha, eh, pergi solat sekarang kan. Ada nak solat solat terus. Ataupun tanya dah solat belum? Dah solat dah. alhamdulillah kata. Balik rumah kata-kata tadi macam mana tadi buat apa kat rumah ayah tak ada? Kata duduk baca Quran. Alhamdulillah. Itu cukup ke tak cukup tuan-tuan? Cukup dah. Sama juga dengan Allah Subhanahu dari sudut kesyukuran kita, kita ni nak menyediakan benda hadiah besar memang tak ada lah tapi sudut kesyukuran yang paling tinggi di sisi Allah Subhanahuwataala adalah kekal istiqamah di atas jalan Allah Subhanahuwataala. Itu kesyukuran yang paling tinggi. Sebab tu kalau kita tengok dalam uh, ayat perang badar tu, waktu uh, timbul uh, apa? Uh, timbul desas-desus bahawasanya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam telah pun mati dibunuh. Air turun ayat Quran Allah Subhanahuwataala sebut ...Muhammad Muhammadun illa rasulun qad khalas min qablihir rusul. Surah al Imran tu. Uh, bukanlah Muhammad itu melainkan seorang rasul yang telah diutuskan sebelumnya ramai lagi rasul-rasul yang lain kata. Lalu kata Allah Subhanahu Wa Taala seandainya dia itu mati ataupun dia itu dibunuh apakah kamu semua nak berbalik kepada agama asal kamu? Barang siapa yang berbalik pada agama asal dia murtad, balik pada agama asal dia falayadurullah syai'a. Maka dia tidak akan memudaratkan Allah Subhanahu Wa Taala. Maknanya dia tak beriman, tak beri mudarat pun pada Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian penutup ayat dia apa? Wasana syakirin. Kata Allah Subhanahu Wa Taala dan kami akan berikan balasan baik pada orang-orang yang bersyukur. Kalau kita tengok dari segi zahir ayat tu, mula-mula cerita pasal kalau Rasulullah mati, kamu berbalik pada agama asal kamu, kamu tak akan memudaratkan Allah. Tiba-tiba last sekali Allah kata kami akan berikan balasan baik pada orang yang bersyukur. Apa kena-kena ya? Boleh nampak? Ayat Quran ni mesti dia ada dia punya kena-kena sebab ayat Quran ni bukannya novel ombak laut merindu ke apa. Dia bukan macam tu. Dia mesti ada dia punya makna dia. Apa makna je kesyukuran yang dituntut Allah Subhanahu Wa Taala adalah kamu kekal di atas jalan Allah Subhanahu Wa Taala walaupun setelah kewafatan bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu kesyukuran yang paling tinggi. Maka sama juga dengan hal meminta pada Allah Subhanahu Wa Taala antara tanda kesyukuran itu adalah tak pernah putus asa minta daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita tengok pengajaran kita apa kata Allah Subhanahu Wa Taala sesungguhnya dalam diri Ibrahim itu ada pengajaran yang sangat banyak untuk kamu banyak pengajaran. Apa pengajaran dia salah satunya Nabi Ibrahim AS. 90 lebih tuan-tuan. Murid sahak tu pula dah dekat 100 ataupun lebih 100 lebih 100 tahun dah pun kata. Tapi bila diminta, bila dia sebut pada Allah Subhanahu Wa Taala apa yang dirakamkan dalam surah Ibrahim tu, alhamdulillahillazi wahabali alal kibari Ismail wa Ishaq. Dia kata segala puji bagi Allah Subhanahu Wa Taala yang telah mengurniakan aku pada waktu pada waktu usia tuaku Ismail dan juga Ismail dan juga Isa. Inna Rabbi la Sesungguhnya Tuhanku maha mengabulkan permintaan. Dia minta tu berapa lama? Kita ni insyaAllah Tuhan tak uji seteruk tu lah. Eh? Kan? Saya ni pun umur tak 40 lagi pun. Alhamdulillah anak dah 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 apa? Anak dah tiga dah pun. Kata Alhamdulillah. Nabi Ibrahim AS minta daripada Allah, daripada Allah SWT berapa tahun? 90 tahun lebih tu tuan, tuan. Tak putus-putus. Begitu juga kita tengok Nabi Zakaria AS kan? Bila dia keluar daripada Mihrab Maryam. Dia kata apa? Rabbi da'i ini da'autuka laylaw wa Dia kata, Ya Allah, Ya Tuhan ku, sesungguhnya aku telah berdoa kepada kamu malam dan juga siang. Sebab apa? Nak anak yang soleh macam macam Maryam. Akhirnya Allah Subhanahu bagi dah. Allah Subhanahu bagi juga. Okey jadi ni kita salah satulah pesanan saya pada diri saya tuan-tuan dan puan Salah satu perkara tanda kesyukuran ni adalah kita tak putus-putus minta daripada minta daripada Allah Subhanahu Wa Taala jangan putus asa kata minta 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 sampai mana ustaz minta sampai Allah Subhanahu Wa Taala bagi kat itu kata okey itu sebahagian daripada tanda kesyukuran pada Allah Subhanahu Wa Taala baik kemudian disebut sini uh, uh, wahai hamba-ku andai kata orang yang pertama hingga yang terakhir daripada kalangan manusia dan jin semuanya berkumpul di satu lapangan berkumpul kat satu apa kat satu padang semua ada manusia dan jin Kemudian masing-masing mengajukan permintaannya sendiri. Maknanya orang pertama minta permintaan dan aku berikan permintaan masing-masing. Maknanya orang pertama minta daripada Allah Subhanahu Wa Allah bagi kat dia. Ya. Yeah? Kemudian orang kedua minta daripada Allah Subhanahu Wa Allah bagi kat dia. Jin pertama, jin kedua, semua jin mata tocek, jin apa minta pelaka daripada Allah Subhanahu Wa Kata Allah Subhanahu Wa aku bagi semua dia tahu. Aku bagi semua, aku kabulkan semua masing-masing tidak mengurangi yang demikian itu daripada kekayaanku walaupun sedikit Allah. okey Allah Subhanahuwataala beri pada dia kata tidak mengurangkan kekayaan daripada Allah Subhanahuwataala baru ni saya tengok senarai 100 pelakon terkaya dunia tak ada kerja tengok kata tak cari kerjalah kata tapi tengah tak ada kerja tengoklah antaranya Syaruhan kata kata tapi yang pelakon paling kaya dunia tu dia punya aset dia 950 juta US dollar. 950 kerja berlakon buat lawak ah. Oh. 950 dekat satu apa? Dekat satu bilion tu. Oh. Dia punya itu tak tengok geng-geng macam Elon Musk apa semua tu itu baru geng pelakon. 950 bayangkan bayang kalau kita ni duit 950 juta nak beli benda tuan-tuan. Tu. Tak tahu tak saya kadang-kadang duk fikir tu kalau aku dapat macam tu nak buat apa? Saya ingat saya dah buka yayasan kot untuk orang sambung belajar ke apa kita bagi apa bagi sebab duit sampai tu kita pun tak perlu dah duit sebanyak tu banyak sangat kata kan itu teng tengok mereka punya harta ha ni 950 ha ni 700 ni RM600 juta ini 800 ini 500 juta dan sebagainya saya tengok pada hadis ni kata Allah Subhanahu Wa Taala dalam dia bagi semua-semua kaya macam tu pun kita tengok tak ada hujung ah ha? duit dia itu kata Allah Subhanahu Wa Taala tidak mengurangkan kekayaan daripadaku walaupun sedikit masyaallah Okey, itu baru kita tengok geng-geng ni, kita tak tengok yang masa-masa silam lagi. Orang macam Abdul Rahman bin Auf radhiyallahu an, lagilah pula harta dia eh, kata. Kita tengok orang macam Osman Al-Affan radhiyallahu an. Kita tengok yang sebelum tu lagi, orang macam Firaun dan yang jaguhnya siapa? Nabi Sulaiman alaihi salam. Dia punya kekayaan dia tu saya rasa tak ada lah manusia sebab dia pun doa pada Allah Subhanahu lepas saya mati ni jangan bagi orang lain sebagaimana yang kamu beri pada saya jangan bagi dah sebab so, manusia kalau dapat kekuasaan macam tu habis korap habis kita kata kan ada orang tak sampai tak tu pun korap habis ya <laughs> ini pula dapat sebanyak tu okey jadi kalau kita kumpulkan balik semua ni yang yang apa berbilion dan sebagainya Allah Subhanahu bagi ni kata Allah Subhanahu itu tidak mengurangkan kekayaanku walaupun walaupun sedikit melainkan sebagaimana kurangnya air laut jika laut diambil dengan jarum air laut, kita uh, uh, celup jarum angkat balik jarum tu ada tak air melekat? ada ke tak ada? tak ada, jatuh balik <laughs> mana ada? kalau kita pegang jarum tu lah rasa basah sikit sebab air yang melekat pada jarum tu pun jatuh balik kalau laut kata, bukannya sudu, jarum kata, celup lah, tak <laughs> itu saja, sikit saja maknanya nak menunjukkan apa? menunjukkan tidak tersentuh langsung nak cerita Okay, tidak terkurang langsung. Itu kekayaan Allah Subhanahu Wa Kemudian dikata wahai hamba-Ku, sesungguhnya semua itu hanya daripada hasil amal usaha kamu sendiri. Aku hanya mencatatnya untuk kamu dan mengembalikan kepada kamu dengan pembalasannya. Maksudnya Allah Subhanahu nak sebut kat sini sama ada amal baik ataupun amal buruk, dia punya kesan tu adalah kesan kepada siapa? Diri kita sendiri saja. Allah Subhanahu Wa Taala tak beri kesan. Dia dah muktamad, dia punya kekuasaan, kekayaan dia muktamad, tidak beri sebarang faedah ataupun mudarat langsung pada pada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang tu untuk kita saja, okey. Lalu ditutup hadis ni, maka siapa yang mendapat kebaikan hendaklah dia memanjatkan puji syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah izinkan bagi dia. Dan sesiapa yang mendapat sebaliknya daripada kebaikan, maka janganlah menyesali melainkan pada dirinya sendiri. Sebab apa? Sebab bahan yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan pada kita untuk nak tuju syurga Allah Subhanahu Wa Taala dah mencukupi dah pun. Allah Subhanahu Wa Taala beri kita dari sudut fizikal kita Allah beri badan kita alhamdulillah sihat. Allah beri nikmat uh, kesihatan apa? Uh, kesihatan fizikal kita. Allah berikan kemampuan berfikir. Allah berikan makan, Allah berikan minum. Malahan Allah Subhanahu Wa Taala menghantar ke rasul yang membawakan Quran kepada kita. Dalam Al-Quran tu pula di support pula dengan hadis Nabi SAW. Tak habis kat situ lagi. Allah berikan pula kita ulama-ulama untuk kita nak faham Quran hadis tu. Bagi kat kita mampu eh, nak faham sendiri. Allah Subhanahu Wa Ta'ala beri orang-orang ni, beri mufassirin, beri golongan yang mensyarahkan hadis, beri golongan ahli fiqh dan sebagainya untuk memudahkan urusan kita menuju Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allah dah beri semua ni. Sebab tu kata Allah Subhanahu Wa Ta'ala, kalau kamu Uh, mendapat sebaliknya daripada kebaikan jangan salahkan sesiapa melainkan melainkan diri sendiri ini eh, selalu satu perkara juga selalu saya suka tambah kat sini kalau kita tengok daripada pemberian dosa dan pahala tu pun itu pun Allah dah mudahkan dah tu okey Allah dah mudahkan maka tu daripada dosa pahala Allah dah mudahkan saya ingat saya punya uh, ada seorang uh, sahabat saya dari masa dekat universiti tu dia ambil bidang dia ambil bidang farmasi ha, dia ambil bidang farmasi Lalu duduk sembang lah kata dia tanya saya punya exam macam mana Saya kata kami ni peperiksaan kami Selalunya pensyarah senang kan lah, kerja dia Dia bagi satu soalan Panjang apa? Panjang satu baris tu je Kita nak menjawab tiga muka surat kata. Antara soalan saya tak lupa soalan dia Mudah je Berikan tiga perbezaan di antara Mu'tazilah dan Syiah Tu dia lah. Maknanya perkataan dia tanya tu tak sampai sepuluh perkataan pun kita nak terangkan tu tiga buku surat tu kan nak cerita sejarahnya macam mana ni apa semua saya kata exam kami macam tu lah dia kata saya ingat lagi dia cerita dia kata saya punya kami punya peperiksaan lain sikit dia kata kami punya periksa kalau kami betul dapat satu markah tapi kalau kami jawab salah ditolak dua markah bukan satu markah sebab apa? Sebab dia punya apa? Dia punya hikmah, eh, bukan hikmah, dia punya rahsianya adalah bila kita ni jadi farmasi, sekarang kita duk bagi ubat kat orang kan. Orang datang kata saya punya jari terkil, <laughs> macam mana apa semua. Dia kata kalau kita salah bagi ubat kat orang, beri kesan pada orang tu. Bagi kesan. Maka dah kena biasakan daripada awal kalau salah tu ditolak dua markah, bukan? Bukan satu markah. Saya terfikirlah. Allah Subhanahu Wa Ta'ala terbalik daripada tu. Kata Allah Subhanahu Wa Taala kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sesiapa yang berniat untuk berbuat amal kebaikan lalu dia berhasil untuk membuat amal kebaikan tu maknanya dia tak terhalang sebab uh, kenapa orang mereka tanya kat Nabi macam ni sebab mereka teringat ada di kalangan muhajirin yang mereka nak berhijrah tetapi dihalang nak keluar daripada rumah dapat tangkap mati terus kat situ kata mati syahid dan sebagainya maka macam mana mereka adakah mereka dapat pahala hijrah tu sedangkan mereka sedangkan mereka terhalang Lalu Nabi SAW sebut ke hadis ni, siapa berniat buat kebaikan, lalu dia terhalang. Bukan dibatalkan niat dia. Tak, tapi dia, dia terhalang. Ha? Maka Allah SWT akan berikan dia pahala, seolah-olah dia berjaya membuat amal tersebut. Kemudian apa kata Nabi SAW? Dan barang siapa yang berniat untuk berbuat amal kebaikan, dan dia berhasil buat amal kebaikan tu. Maknanya Allah SWT izinkan dia buat amal kebaikan tu, apa, berapa dia punya pahala dia? Maka Allah SWT akan menggandakan sama ada 10 kali, ataupun 700 kali, ataupun ataupun lebih lagi daripada tu bergantung pada kualiti amalan bergantung pada kesusahan dia untuk berbuat sedemikian lagi lagi susah ataupun lagi ikhlas dia ataupun lagi banyaknya maka lagi banyak dia punya ganjaran dia kemudian Nabi SAW sebut pula berkenaan dosa barang siapa yang berniat buat dosa kemudian dibatalkan niat dia ok bukannya diterhalang, dibatal. dia batal terhalang ni contohnya dia nak mencuri tiba-tiba ha, tengok malam ni ribut Tengok malam ribut dengan angin pun. Saya lagi aku panjat, mati aku. Dia batal lah. Waktu tak dapat pahala. <laughs> ni kalau dia batal kan maksudnya dia nak pergi mencuri umpamanya. Lepas tu dia teringat. Aku ni kalau buat maksiat ni Allah SWT. Weh, hukum kat akhirat nanti. Takut kan nak buat. Ha, nah, dia batal macam tu. Okay? Kalau macam tu dia dapat pahala sebab dia batal kan kerana takut kan. Allah SWT. Dan dia punya kuncinya kat ujung. Kata Nabi SAW. Andai kata seorang daripada kamu berniat untuk buat jahat. Dan dia uh, berhasil melakukannya Maka Allah Subhanahu Wa Taala akan menuliskan baginya setimpal dengan dia punya dia punya perbuatan dia. Maknanya tadi kebaikan Allah darat 10 ataupun 700 ataupun ataupun lebih lagi, betul tak? Tetapi untuk dosa maksiat Allah tulis apa? Allah tulis setimpal dengan apa yang apa yang dia buat. Kalau kita tengok dari sudut perkiraan dosa dengan pahala kat sini, dia sama rata ke tak sama rata? Tak sama rata, betul tak? Sebab kalaulah kebaikan paling kurang 10 Paling kurang 700 ata ataupun 700 ataupun lebih. Kalau dosa, dosa setimpal dengan tu saja. Jadi, bayangkan kalau orang dengan keadaan macam ni pun ada orang yang dibangkit dekat pada mahsyar nanti, dosa dia masih lagi banyak daripada dia punya dia punya pahala dia. Ini yang saya nampak Allah Subhanahu Wa Taala kata, kalau kamu nampak dekat akhirat nanti kamu dapat sebalik daripada kebaikan. Maknanya kamu dapat azab, kamu dapat keburukan, kamu dapat hukuman. Kata Allah Subhanahu Wa Taala, janganlah kamu salahkan sesiapa melainkan siapa dia? Melainkan diri kamu sendiri. Sebab apa? Sebab dari sudut beri dosa pahala tu pun dah tak sama dah tuan-tuan. Kalau Allah Subhanahu SWT disebut kat kita kalau. Bukan macam tu lah. Tapi kalau disebut pada kita uh, pahala di K1, dosa di K1. Yang tu adil ke tak adil? Yang tu pun dah adil lah. Betul tak? Kalau dia kata uh, buat pahala saya bagi, saya bagi satu. Buat dosa saya bagi, saya bagi satu. Yang tu pun dah, yang tu pun dah adil lah tu. Tapi Allah Subhanahu SWT beri lebih lagi. Tak campur lagi dengan soal keberkatan. Apa maksud soal keberkatan? Macam contoh Ramadan baru ni. Okey, kita buat amal kita Allah dah bagi 10, 700 ataupun lebih. Macam mana? Bukan macam mana insya-Allah kalau kita apa? Uh, duk solat setiap malam tu dapat malam Lailatul Qadar. Terkena malam Lailatul Qadar, darab pula 1000 bulan. Nampak tak? Itu baru satu Lailatul Qadar. Kalau kita ni hayat Allah bagi sampai 60, 70 tahun, berapa banyak Lailatul Qadar kita dah jumpa? Eh, dengan syarat setiap kali Ramadan, hujung Ramadan memang memang ibadah ha? Ha, kalau hujung-hujung tu 3 4 hari tu sibuk Ustaz cari lemang. Hari ni pula tiba-tiba apa? Bukan bila tiba hari raya, tiba-tiba hari raya kata. Kita kan? duduk buka saya saya ingat game masa tu masjid ada satu masjid kata Ustaz minta malam terakhir Ustaz tolong ah ha, datang masjid kami. Saya pun ingatkan nak ibadah tu mai kat sini ingatkan tak apalah kata dua tak apalah okeylah saya pergi ya. Buka-buka puasa orang kata esok raya kata tak saya mai kata apa saya apa raya dah esok apa. Tiba-tiba hari raya kata kan. Kalau setiap hari memang dia beramal, terutamanya 10 malam terakhir tu setiap tahun dia buat amal yang sama, maka berapa banyak tu kadar yang dia dapat. Okey, boleh nampak tak? Jadi dekat situ, itu yang pada saya itu maksud Allah, kalau kamu bangkit kat pada mahsyar nanti, yang kamu nampak azab, jangan salah kau orang lain sebab peluang Allah bagi dah banyak dah pun. Allah dah beritahu dah apa yang dia suka, apa yang dia tak suka. Allah dah beritahu dah uh, melalui kalam Nabi SAW, buat macam ni, jangan buat macam tu dan sebagainya. Perkiraan pahala pula lagi tinggi daripada perkiraan perkiraan dosa tapi seseorang tu bangkit kat pada masyar masih lagi dosa dia melampaui dia punya dia punya pahala dia hak ni kita kata memang teruk sangat lah okay? sebab tu saya ingat ni selagi dengan hadis Nabi SAW sebagaimana seorang mak mustahil dia campak anak dia dalam api mustahil mak dapat bayi kan campak anak dia dalam api mustahil kata Nabi SAW sebegitulah Allah lebih tak mahu campak kamu dalam neraka. Jadi kena dengan perkiraan dosa, pahala dan sebagainya. Tiba-tiba bangkit kat masyar, dosa masih lagi banyak daripada pahala, tak boleh apa. Itu kata Allah Subhanahu SWT, jangan kamu salahkan sesiapa, melainkan melainkan diri kamu sendiri. Okay? Jadi mudah-mudahan kita ni termasuk dalam amal-amal yang diterima oleh Allah Subhanahu SWT. Wallahualam. Saya ingat sampai situ je insyaAllah. apa ni, minggu depan kita macam biasa.